Rantai apa yang terbaik untuk motor hampa? 428 atau 415? Kelebihan rantai 428, rantai dia tebal. Bila tebal, dia punya ketahanan tu lagi padu. Dan juga percentage nak putus tu kurang lah. Tapi rantai ni berat lah sebab dia tebal. So motor hampa tu kurang pick up. Tapi kalau hampa nak rantai ringan, hampa nak main pick up, hampa boleh ambil 415. Sebab apa? Rantai dia nipis. Lepas tu lagi cun lah, nampak lawa kecil kan. Orang kan kena minat yang kecil-kecil ni orang lawa. So bila kita cakap rantai dia kecil dan juga nipis sikit, so dia punya ketahanan dia tu kurang sikit daripada 428. Dan chances untuk dia putus tu tinggi sikit daripada 428. Cumanya kalau hampa rasa tak yakin ambil rantai 415 yang biasa, hampa ambil yang O-ring. Sebab apa? Yang O-ring ni lagi kuat lah. Dia punya ketahanan lagi padu daripada rantai biasa. Tapi kalau tahan macam mana pun rantai hampa, hampa tak jaga, tak minyakkan, asyik kering je rantai, memang rantai hampa tu rosak, putus, lagi tinggi dia punya chances nak putus. So, hampa dah tahu kelebihan dan kekurangan dia. Pilihan di tangan anda. Yang paling penting, rempik otak tak kosong.